Patri third hole out pakai driver. Patri. Yalah dia 200 eh. 200 lah. Ha betul okey okey. Jangan malu-malu awak. Patri pakai siapa driver. Itulah tajuk dia hari ni. Aku semua yang tegang itu. Yang tegang je kan. Yang yang relax-relax pun tak ada. Aku dah tak nak bagi cooperation dah dengan. Oh, okey. Okey guys, kita di mana guys? Kita di Glen Mary Valley Course. Oh, kita main apa nama dia? Second Nine dulu. Glen Mary Golf and Country Club. Eh? Yes. Glen Mary GCC. Hari ni kita ada Pro Rush, Pro Out. Oh, ada ada amatur. Amatur. Amatur ada guest. Kita tengok bola berkotak kau. Pro Raz. Okay, semua kena ada nombor nama sikit. Ah, KD pun kena masuk ni KD. KD kat nilai tu memberi kerjasama yang begitu mantap sekali. Dia yang ambil video. Oh, dia yang ambil video dia yang ni. Bagus KD tu. Siap subscribe lagi bro. Yeah. Ha, dia siap subscribe lagi. Dia nak tengok muka dia dalam tu balik. Setakat ganti grip je lah. Aku rasa besi dia hangus je. Hangus. Kiri dia pula. Kiri bangka. Saja. Alright next. On the tee. Ras ke Wan panggil Ras? Wan lah, Wan lah. Pro Wan. Pro Wan lah. Depan sikit. Okey lah ni. Okay, next. Jangan video kan buat match play. Nah, lefty, Mr. Lefty, Phil Rush Kelson. Dak lawan Dak satu lagi. Biru hitam ni bukan? Okay. Alright. Wan, kau jaga dia Wan. Aku jaga dia. Yang ni biar aku jaga ni. Cuba dia. Oh, yang pegang masih ketat guys. Oh. Oh, tiga-tiga di sana guys. Okay, partner, korang dua partner. Auk dengan Rush. Ini Wan, kita partner Wan. Come on, let's go. Yes. Macam mana tadi? Oh, Auk first tee off dia jauh. Jauh. So dia malas jalan. Tersasar. Okay. Eh, ini kawan ni semalam dah range ni. Oh, dia dah pergi range dah. Dia range dia destination. Baik. Pro 1 second shot. Okay, sebab rough tebal, rough tebal. Hidup tu. Okay, pro rush second shot. Hole 10. Kita main second 9 dulu. Pro rush dah maju ni. Oh, okay, shot. Terlebih bangka shot. Oh,
tak menjadi di situ, bro. Berapa orang, Rush? 4 on. Ambil dua belakang pula. First hole. Oh, nice one. Berapa on? 9 oh dia punya ni. Ada? Berapa? 10 speed. On. 5 on. Out. 6 on. Rush. 5 on. Okay, 4 on. Aku 3 on. Oh, cantiknya Rush. 10 tau speed dia. Raya lama tak main tu lah. Pro 1, sorry. Raj, aku asyik sebut nama kau. Salah aku ambil video untuk kau. Laju gila. Laju, 10 laju. Bukan ke Jesus. Oi. Daripada hari tu nanti kau tengok dalam video. Asyik kutuk ke Jesus. Padahal tiap-tiap minggu main ke Jesus. Ke Jesus di hati, okay. Oh, laju juga eh. Jam. Lama video ni. Satu hole ni berapa banyak shot. Sabarlah. Rush padai. Oh, tak sampai juga eh. Rush padai biasa tepi kanan dia. Berapa tu? Double. Jangan lu. Nanti korang tak nak ambil video aku. Oh, Wan dah pandai lah. Oh, nice. Oh, nice. Okay. Lepar. Okay. Banyak sangat saya ambil. Okay, macam mana? First hole? Belum warm up. Baru betul. Kita orang rindu, kau tahu tak? Yang video kau dengan Selio. Oh, laju oh. Dia punya ni views. Bergaduhnya pasal. Bergaduh pasal eh. Dah dekat nilai. Kita dekat nilai. Okay, Rush. Tadi first hole tadi berapa, Rush? Aku tadi double, first hole, second boogie. Tak, yang lain? Mana? Baca. Okay, aku tadi first hole double, second boogie. Awak triple, second double. Okay. Mali boogie. Okay. Razuan triple. Okay. Dah tak terambil tadi. Okay, Patri, third hole, awak pakai driver. Patri. Yalah, dia 200 lah. 200 lah. Haa, betul. Okay. Jangan malu-malu awak. Patri pakai siapa driver. Siapa? Itulah tajuk dia hari ni. Jalan je lah. Okay, Pro Rush. Patri. Hole 3. Main 176. Front. Center 196. Oh, tarik. So dia mula balik lah lagi, Rush. Tarik tu. Macam mana? Okay. Alah, pakai je lah driver tu. Tak payahlah nak buat sampai dua. Boleh pakai driver kau tu. Sampai. Tunggu lah, yakin. Tu 176 je nak sampai depan tu. Okay. Bro.
Oh, shot. Tak sampai. Nampak macam dekat kan. Jauh. 176 front. Okay. Ancik. Come on, Pro Wan. Lama tak main ni, Pro Wan. Dia dah main basikal lah, main apalah. Macam-macam dia main. Okay, hilang. Dah center lah tu. Okay, out third shot. Par 3. Aduh, tertop pula. Turun. Boleh turun lah. Macam tu lah. Smart tu. Dah, jalan. Third shot. Okay lah, on. Rush 3 on. Out 3 on. Nak pergi, nak pergi par. Tapi pukul tak pukul. Hai, pukul 1 hilang situ. 3 lah. 3 je lah situ. Kiri. Kiri ke bang? Kiri, turun sikit lah. Turun Okay, rush for boogie. Mantap lah. Okay, double. Sikit je. Out for boogie. Hole 3. Apa benda lah dia ni slow sangat. Bro, 1 for double. Awan dia cantik bro, barakan kau. Tak tengok lah. Alah, isyik gila. Ini betul apa, humble brag pula kau ni. Humble brag. Dia tak belagak kan. Humble brag lah bro. Humble brag tu banyak tau. Antara ni ha, yang pakai humble. Yang sebenarnya pakai baju oren. Dia pakai baju oren. Humble brag. Tak payah lah tu. Semua tu. Kau tak humble brag. Kau mau brag. Humble brag tu. Dah. Okay, hole 13. Next hole part 13. Next one. Ada gula-gula. Next part gula-gula. Semua ada gula-gula. Ambil. Ambil gula-gula. Okay, nice shot. Apa kat sini? Dia gula-gula. Gula-gula kita main pukul. Gula-gula kita bagi. Apa dia nak kita bagi? Okay, ke depan. Take badan. Okay, pro rush hole 13.
Semak tu. Shot. Shot, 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 shot. Mantap. Power Arash, ha. Cenang, cenang. Tangan. Okay, Wan, come on. Fairway satu. Fairway finder. Dia duk tarik juga. Masuk, masuk, masuk. Alamak, dia keluar. Oi, macam mana, macam mana? Siku kau facing target. Oh, sebab dia asyik tarik ke kiri tu dia. Gila lah, pro out dah mengajar. Pro... Ha, tu lawan. Ha, third shot. Fuh, sebelah-sebelah lah diorang. Okay, rush third shot, hole 13. Oh. Main bola rendah. Okay, pro out third shot. Kasi on sikit. Apa tu? Okay lah, yang ni aku jadikan third shot lah. Oh, cantik. Itu cantik. Itu pun cantik, bro. Bro. Tadi. Oi, sebelah-sebelah. Oh, come on lah. Oh, macam mana? Yang tu sebelah-sebelah. Yang tu second on. Yang ni. Mantap lah. Walaupun ke kiri, ke kiri. Empat dia nak on. Sikit lagi. Ada menggelitis sikit lah. Ada menggelitis lah. Lain macam lah pro one ni. Rush four shot. Hai, apa tu? Lembut. Down. Dah. Lagi. Wah, banyak pula. Okay, for birdie tak dapat. Kita mencari par pula. Satu bola ni, terus. Sekejap, kalau kau speed ke line aku dah betul, speed aku kurang. Buat baik tadi sikit lagi lah. Kiri lagi, woi, kiri lagi. Okay, Wan nak pergi double lah. Woi, yo. Cantik. Hole. Double eh? Double aku bugi lah ni. Okay. Bugi tak ada apa-apa lah. Hole 13. Hole 13. Eh, double tapi ada ikat. Ada gula-gula. Eh, korang bugi ada lah tu. Sebenarnya index, index kan? Index. Ah, bugi korang kira par lah. Aku double. Oh, double. Double. Oh, double. Double. Sorry, sorry, sorry. Aku ingat korang bugi. Lapan. Dia lepas.
sikit. Eh, boleh doang. Boleh doang lah. Okay, shot. Okay, bro. Pra 5. Come on. Shot. Tapi situ susah sikit lah. Ada pokok. Okay, ngam, ngam, ngam. Boleh, boleh. Kau boleh attack kanan tu. Tu dah. Our lefty. Rush. Dia nak dua on. Par 5. Come on. Rutcherson. Rutcherson. Macam Phil Mickelson. Oh. Yang ni tak tarik. Yang ni dia ke kiri pula. Dia terbuka. Okay. Macam mana tadi? Pro Rush tadi? Slow one apa tadi? Ke arah kiri sikit. Oh, kiri. Siku, siku. Siku, kiri, siku. Siku on target. Oh, siku on target. Yes, that's it. Dia sudah dapat. Cantik. Jangan kau lebih sudah, Wan. Okay, ngam. Ngam, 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 ngam. Oh, itu boleh dua on, bro. Mantap. Oh, dia dah dapat dah. Oh, ni par 5. Par 5 pro 1 nak 3 on. Come on. Ingat tangan kiri tu. Betul kan tu je mesti confirm on. Tak payah Wan. Kau duk menggeletis pula. Okay, out 6 on. Rush 7 on. Yang ni 5 on. Kita dah double. Malay double. Let's go. Alamak, betul lah Rush. Kiri tu betul lah. Tapi tak cukup kiri dia. Speed cantik tu. Cantik, cantik, cantik. Okay tu, dah pandai pandai main dah ni. Out ni tak dapat-dapat lagi ni. Cantik lah. Hei, alamak. Mantap dia. Okay tu dah, dah nak dapat line tu. Eh, nak dapat speed lah tu. Ui, terlebih. Oi. Terlebih juga lagi. T-box baru nak letak guys. Ha, baru nak setting T-box putih. Baby draw. Oi, jatuh, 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 jatuh. Okey. Lapang tu banyak, lebih. Aku dah kuat lah siang. Susah lah. Fuck off. Aduh, tarik lagi. Boom, boom. Pukul 8 ni lebih. Rush pukul apa Rush? 6. Boleh lah Rush. Ambil.
Wadi bebas. Kena soli kau, tu kau pakai apa? 6 eh? Eh. Itu takut sangat Raj. Lebih. Shot tak apa, jangan lebih tau. Lebih kalau dia jatuh atas tu, dia akan roll. Kalau kena cantik, aku percaya on. Percaya cakap aku, kau jangan takut. Follow through habis je. Nampak bro? Kena betul lah. Kau pun tahu tak kena betul kan? Tak kena betul. Ha, macam tu je, macam tu je. Jangan pergi ke kanan lagi. Nampak? Tu lebih nampak. Tu kau tak tarik pula. Yang tadi kau tarik. Yeah. Out double par. Rush double par. Ha Rush. 1-3 on. Par 3. Hole 15. Hantar je awak. Hantar je. Tarik pula. Okey, masuk. Masuk. Benam. Tak ada. Masuk je. Terus. Terus. Ah, tu. Jatuh. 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 Okey. Ngam. Okey. Okay, tak ada masalah awak. Tak boleh lah. Mana tu jauh lagi. Tapi confident kena ada. Hole 16 eh? 16. Valley. Par 4. Shot. Oh, kanan sikit. Okay. Okay, yang penting lepas. Wah, pokok. 3 under. Macam mana awak? Okay. Macam mana boleh terlepas tu? Lama sangat warm up ni, tak boleh. Dia dah 3 ikan dah ni. 3 ikan baru. Ikan lah. Baru. Makan sikit ikan tu. Itulah kejap lagi lah. Ada orang tu hari tu 6 ikan, first 9. Cuba teka, cuba teka siapa. Ini aku ambil par apa, bukan aku ambil bugi. Okay, shot, shot, shot. Nanti dia masuk. Apa, bugi pun ikan eh? Yelah, korang index hole, bugi ikan lah. Okay. Oh, fairway, fairway. Belum, next hole cuma 17. 17? Depan, depan, depan. Pacak lah. Oh, Watson. Tengok, tengok, T. Universal lah. T warna pink. T buat Alpha, bro. Alpha Sigma. Cik, dah budak sekarang. Budak sekarang. Generasi Alpha, bro. Skibidi-bidi. Skibidi-bidi pula. Oh, cantik Wan. Tu pun kanan. Jatuh bawah. Tapi better daripada yang selalu. Ngam. Let's go. Kenapa? Kau dah, ha? Kau dah kenapa? Nak juga masuk orang punya. Okay. Lubang 17. Ada gula-gula. Index 2. Ah, itu yang kita mahu. Kena kena pokok. Ball. Kena pokok ke kanan ni. Okey. Gula-gula ni kita gunakan sebaiknya gula-gula di hole ni. Next. Dulu. Dulu saya cameraman ni. Aduh, yai.
Selalu aku main macam ni. Selalu ni tak selalulah selalu ni. Nak main draw. Takut pula. Nak tiger line. Sayang tu buat biasa je. Memang macam tu. Bila tiga ikan dia selesa. Nanti orang tak nak main pula. Hmm. Konon-konon tarik. Konon-konon dia tarik lah ikan ni sekejap gini. Dah tadi pun dah bunyi. Malam mister mana ti tarik. Dia akan henjok sampai habis sebenarnya tu. Dah tak jadi tu yang betul tak jadi lah. Dah kenal lah tu. Okay shot. Alright. Boom. Oh, masuk balik bro. Alright. Masuk. Oh, tu tengah. Center tu. Okay bro, ni confirm jatuh bawah tu. Itu yang kita nak. Kita memang target bawah tu. Supaya sampai cepat sikit. Tu lagi jauh gila. Boleh makan. Silap tu lah. Welcome to the club. Oh, ada. Ada ada tu. Tu kat situ tepi bagi track. Kita beraya nak ikan. Yang ni dia memang nak sangat. Kau tengok je lagi eh. Dia dah jumpa dah. Alamak, good chip. Tapi fairway. Bagi try. Ha tu. Okey. Okey, ni nak dapat ikan. Ui cantik ya. Ui cantik ya. Wah. Kalau tak dapat tu, gila lah. Mantap tu. Okey, ni untuk ikan yang pertama. Wow. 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 Wow, cantik ah sebelah aje ah. Gol. Ah. Habis. Habis ikan 3-2. Aduh, triple dah. I see. Buat tu, lapar ni. Lapar. Chef, uyuh, nak tenang masa nak main. Mau tahu. Tak tengok video-video lepas. Aku tak buat video lah. Mantap lah, bang. Aku nak main. Aku nak 99 aku punya ikan. Aku tak buat video katanya. Aduh. Aduh. Tak nampak. Laju pula dah. Dua orang ke? Okay, guys. Papai. Ni tak ada tani dive ha? Okay, so far ikan masih lagi dua. Yang lain tak ada lagi. Kita tak perlu index lah untuk ikan. Ya, yeah, index tak perlu ikan. Ikan tak perlu index. Yang ni dia par 5. Confirm birdie bro. Confirm. Birdie tak lah, par je. Okay, par confirm. Kalau straight je, confirm. Haa, kau tengok tu betul lah, Wok. Pergi ke kiri tu. Kau pergi target ke bunker tu. Haa, badan tu ke bunker. Wah,
lah. Tengok, itu pun ke kanan. Jatuh. Kerry kata jatuh. Sorry bro, jatuh. Okay, rush. Tak nampak bedih. Hole 18. Recovery shot. How you recover, guys? Yes. Tadi aku tak jadi pun recovery aku. Tu yang nak main punch. Ya, aku dah buat punch tadi, tanya KD. Tapi dia pergi tercut pun aku nak pot-pot cut pun punch. Ha, yalah. Ini kalau kelab ni right hand, aku dah try. Kan? Aku pun AI smoke kot. Oh, shot. Sayang tau kalau tak ni. Ui, kalau aku blast ni. Tengok, tengok. Rush. Driver. AI smoke, bro. Driver kena mantap. Mantap, bro. Driver brand. Macam ni, tau. Kalau kalau kanan kita dah pantai dah, kan? Sebenarnya nifty lagi mahal ke rim gua? Eh, lagi mahal lah. Oh, ya? Cuma second hand lagi murah. Benda yang tak ada demand pun mahal je. Mahal lah pasal tak banyak. Supply kurang. Haa, ya kan? Supply kurang. Tapi sebabnya dia mesti lambat nak terjual tu lah. Harga mesti turun. Tak juga? Kau kena tunggu season lah. Dia tarik kiri, guys. Kanan bunker. Okay kan? Atas bro, atas tu lagi nampak. Oh, menaiki bukit. Macam mana guys? Dia ni perangai dia pergi main gol bawa air di rumah, guys. Tapi hari ni saya terfollow dah nampak tu. Sebab saya terasa yang macam buang air, buang duit dia beli mineral water. Okay, hole 18. Pro 1. Par 5. Cantik. Alah, cantik lah tu. Pasal apa tak jadi lah? Dalam sangat eh? Dalam sangat. Nampak belakang bola dah. Macam tu cun. Cantik. Cantik. Sayang. Oh, kontrol, kontrol. Out for par. Out for par, bro. Okay, part. Habis kan? Siapa yang tak ada bola ke? Tak apa. Orang belakang dah ada tu. Out for boogie. Mantap out. Par 5 boogie. Jazza. Tak ada index lah abang ni. Tak ada index pula. Dah mengharapkan index pula. Macam mana? Wan hari ni tarik je panjang. Ni nak pergi apa ni? Pa? Kan. Wan nak pergi bugi. Awak sini, awak standby. Nice. Oh, lebih. Masuk juga.
Kalau dia parking pun dah satu ikan dah. Cik. Oh, berhenti. Jangan tutup tau. Terus. Biarkan dia. Bang, tak ada bang. Okey, pa. Okey. Biar je, biar. Tiga on. Habis. Alright, guys. Habis. Kita first nine. Okay. Ha, cakaplah sikit. Menduka cerita kan? So far tak ada ikan eh? Cari ikan-ikan di kolam. First nine warm up dulu. Wah, wow, warm up. Ikan tak muncul. Biasa. Lain kali kita ambil yang second nine lah. First nine kita main dulu warm up kan. Second nine kan? Hmm. Bertarung. Bukan bertarung. Okay guys, say bye-bye. Alright. Bye, see you guys. See you again. See you again.